Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat pagi dan selamat datang saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Sekali lagi selamat datang saya ucapkan ke siri webinar ASUM pada hari ini yang kita anjurkan sempena AGM ASUM kali ke-16 pada pagi ini. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, dimaklumkan bahawa AGM pada hari ini terpaksa ditangguhkan dan kita teruskan kepada sesi webinar yang telah dijadualkan. Pada hari ini, speaker jemputan kita ialah Encik Eng Hong Seng, Pegawai Sains Mikrobiologi di Makmal Mikrobiologi Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. Encik Eng Hong Seng telah berkhidmat sebagai Pegawai Sains Mikrobiologi sejak tahun 2011 dan hari ini beliau akan menyampaikan satu perkongsian yang bertajuk Sharing Experience Risk Assessment in HTA Microbiology Lab. Dengan segala hormatnya, saya persilakan Encik Seng. Okey, boleh dengarkan? Okey, boleh dengar? Okey, so kejap saya share saya punya slide. Okey, selamat pagi semua. Hari ini saya akan sharing experience pasal risk assessment microbiology lab di Hospital Tunku Azizah. Sebelum kita masuk apa yang kita buat dekat HTA ini kan, saya nak buat sikit pengenalan pasal risk assessment ni. Sebab kita kena faham apa itu risk assessment baru kita boleh tengok apa yang kita buat kan. Okey. Okey, risk assessment ini bagi saya dia sebenarnya ada 4 proses. First proses kita kena identify risk. Second proses kita kena assess risk. Lepas tu third proses control. Lepas tu yang keempat adalah review. Okey. So kita masuk kepada identify first lah. What is the risk? So sebelum kita nak identify risk itu, kita kena tahu apa itu risk sebenarnya. Risk itu boleh dari occupational safety and health. Maksudnya kalau misalnya tempat itu, kalau misalnya dekat kaunter, kalau orang itu duduk dari pukul 8 sampai pukul 4 tak bergerak-gerak, so dia ada risk kepada ekonomi. Kalau melainkan occupational safety and health, kita kena fikir pasal risk kepada patient care. So macam kita kalau dekat session receiving, kalau kita rejection banyak sangat, dia akan menyebabkan delay in result. So ini adalah satu risk juga. So bukan saja occupational safety, so kita kena fikir semua risk yang ada. Risk kepada staff sendiri, risk kepada patient, risk kepada source. Source ini adalah macam kita, kalau kita banyak rejection sangat, dia akan menyebabkan penggunaan blood tip dengan sample tip yang banyak. So itu sebenarnya adalah satu risk juga. So untuk identify ini, bagaimana kita nak identify risk ini, so bagaimana kita nak identify risk ni? So kita kena identify activity. So apa activity yang kita buat? Lepas itu kita kena identify hazard. So apa hazard daripada activity itu? Lepas itu kita kena identify potential cause and effect. So first itu untuk risk assessment, kita kena identify tiga ini. So bagaimana kita identify? So buat cara yang paling mudah, kita bawa benda itu, orang kita itu pergi ke section. Lepas itu kita duduk ke section. Lepas itu tengok apa yang staff buat. So dari sana kita akan identify activity dia. So example adalah activity dia adalah sample receiving and registration. So hazard dia adalah staff exposure to chemical and biohazard. Chemical adalah seperti chloroform. Lepas itu cause improper handling of specimen, improper usage of pneumatic tube, specimen leaking. So hari itu untuk identify risk ini,
kita kena pergi ke stesen, lepas tu duduk, lepas tu tengok apa yang berlaku. Misalnya, kita perasan staff itu akan exposure tu kepada chemical dan biohazard. Apa sebabnya? Sebab dia tak handling sampel dengan betul, sebab dia tak use guna pneumatic tube. Sebab ke hospital kita ada pneumatic tube. So, ada clinician yang pakai pneumatic tube itu untuk sampel yang macam urine. So masa dia transmission itu kemungkinan untuk urine itu bocor adalah ada. So itu adalah satu risk lah. So specimen leaking. So kita terima specimen tu specimen leaking. So effect dia akan ada risk infection, lepas tu ada aerosol. Aerosol ni kalau kita tersedar dengan chemical seperti chloroform. Itu bukan chloroform, formalin. So, okay. So, example kedua, dekat kadang-kadang satu aktiviti tu mungkin ada 2-3 hazard. So, tadi saya cakap dah, untuk identify risk, kita bukan saja tengok pada staff kita sendiri. Kita kena fikir pasal patient result juga. So, dekat sample receiving ini, hazard kedua adalah patient result. Cause dia rejection sebab leakage, mislabeling dengan wrong transport media. So dekat patient result dia delay adalah sebab contoh adalah rejection. Lepas tu mungkin sebab leaking, mungkin sebab mislabeling, lepas tu mungkin salah transport tube. So effect dia sample kena reject, lepas tu delay in patient management, failure to produce result, repeat sample collection. So repeat sample collection ni akan menyebabkan waste of kita punya resource juga. So dia bukan kepada patient result saja. Okay, so should I document all the activity conducted in the laboratory? So yes, untuk identify risk ini, kita kena document semua aktiviti yang ada dekat lab kita. So, misalnya contoh yang kita buat dekat microbiology. So, dekat microbiology ini kita ada pre-analytical, kita ada analytical, post-analytical dengan analytical. So, dekat pre-analytical, kita akan senaraikan semua aktiviti yang ada dekat sini. So, ini aktivitinya, nanti kita akan go through bersama-sama. So, saya tunjuk contoh itu. So, okay. So, kita sambung. So, semua di situ kita kena senaraikan supaya kita ada satu overall view untuk tengok apa yang berlaku. Okay, so selepas kita identify risk kita, so kita kena assess risk. So, kita pergi ke assess. So, bagaimana nak assess? So, assess risk ini dia ada dua bahagian. Satu adalah identify existing risk control dengan assess. Okay. So, example untuk identify existing risk control, example dia, okay. So, kita dekat sample receiving and registration. So, hazard dia adalah patient result delay. Lepas tu, cost adalah sebab rejection. Lepas tu, sekarang apa yang kita kontrolkan? So, sekarang kita ada control, bagaimana kita control rejection ni. So, kita ada CME hospital pasal specimen collection setiap tahun. Lepas tu, kalau ada rejection, kita reject verbally. Lepas tu, kita ada houseman orientation. So, semua newcomer kita akan buat orientation. So, ini adalah risk control yang kita ada sekarang. So, lepas itu kita kena pasti risk control yang ada. So, baru kita boleh assess risk itu. Dia ada pada level apa? Critical ke, moderate ke ataupun low risk. Okay. So, untuk identify risk, untuk assess risk ini, biasanya yang kita guna adalah assessment matrix 5x5. Kalau nak ada sesiapa yang nak pakai 4x4 pun boleh, tak ada masalah. Kat sini saya tunjuk 5x5 sebab ini adalah yang kita gunakan. Lepas tu, ini adalah contoh-contoh untuk probability. Untuk assessment matrix 5x5 ini, dia ada dua bahagian. Satu adalah probability of occurrence, kebangkaian kegelapan berlaku, dengan satu lagi adalah severity. So, untuk
Kepelangkaran berlaku ini dia ada berapa sampel saya letak kat sini. Satu adalah more than 1 week kalau frequent sangat. Lepas tu satu lagi adalah frequent daily. So untuk determine mana satu yang pakai kan, sebenarnya adalah depend on Jabatan Bina SOP. So sebelum kita buat risk assessment ni, SOP kena kenakan sebab kita nak tahu metrik mana yang kita nak pakai. So untuk ISO 14971 ini dia adalah satu dari 1000 sampel. Ini adalah contoh untuk ISO. So dalam untuk sementara ini kita punya ISO itu untuk lab kita tak cakap 15 sorry ISO kita tak cakap kita kena pakai yang mana. So kita depend on, so sekarang kita boleh determine atas kita boleh determine which metric kita nak pakai. Okay. Dalam ISO yang 15189 itu specify which method kita kena follow. So kita boleh pakai apa yang asalkan dia ada rujukan. Okay. So yang kat sini ini saya suka saya pakai yang frequent, lepas tu daily, probable, weekly, occasional, monthly, remote, is may appear in 1 to 6 weeks, impossible. So impossible ini sebenarnya bukan impossible. Dia berlaku annually. Okay. So ini yang akan saya pakai untuk saya punya assessment. Lepas tu severity pula. Severity dia ada 5 kategori. Severity ini adalah sama, lebih kurang sama saja. Yang kategori catastrophic ini dia menyebabkan patient death. Critical ini result in permanent injury or life-threatening injury. Lepas tu serious. Serious ini injury or impairment requiring professional medical intervention. So lepas tu minor negligible result in temporary injury or impairment not require professional medical intervention. Significant recovery discomfort. Okay. So ini pemakaian yang kita akan pakai. Lepas tu ini adalah risk evaluation. So kita akan garap kita punya populariti dengan severity. Lepas tu kita akan masukkan dalam jadual ini. Tengok dia ada extreme risk, moderate risk, low risk. Kalau extreme risk kita kena develop action plan. Kalau moderate risk may need action plan with monitoring. Kalau low risk monitoring saja. Okay. So ini adalah contohnya. Tadi kita pakai aktiviti dia sample receiving and registration. Dia adalah patient result delay. So also cost dia rejection. So probability of occurrence occur dia benda ini berlaku daily. So rating dia ada 5. Severity result in temporary injury or impairment and not require any professional medical intervention. So untuk microbiology result in temporary injury tak perlu professional medical intervention. So dia punya rating untuk severity adalah 2. So probability kalau severity 5 darab 2. So dia jadi 10. So dia sebenarnya adalah moderate risk. Moderate risk may need action plan monitoring saja. So okay. Okay, so selepas kita dah senaraikan, so ini adalah contoh. So kita senaraikan semua aktiviti kita. Lepas itu kita akan bagi likelihood, so probability tadi itu, severity. Lepas itu dia punya risk 2 darab 2, so jadi 4. So lepas itu level of control low. So dia punya measurement adalah review and monitoring. So kita tadi kan cakap senaraikan semua aktiviti kan, lepas itu kita akan bagi markah. Selepas kita bagi markah ini, so apa yang kita kena buat? Simpan sendiri, kita bukan simpan sendiri, lepas simpan review sendiri. So dekat HTA ni kita ada satu group risk assessment. So kita akan buat meeting. Lepas itu kita akan presentkan semua ini depan group kita. Lepas itu dapat satu agreement. Maksudnya, misalnya saya cakap likelihood dia adalah 2, severity adalah 2.
So, adakah member saya setuju dengan livelihood dengan severity ini? So, untuk first time, siapa yang first time buat ini, livelihood dia itu boleh dapat maklumat dari buku troubleshooting, boleh dapat dari mana-mana. Lepas itu, tanpa lagi apa yang kamu fikir akan berlaku. So, bagi saya, dia untuk yang exposure to biohazard ini, dia pernah berlaku sekali tahun lepas, tahun lepas pernah berlaku sekali dekat lab kita. Lepas tu kita record dalam buku aduan kita semua itu. So, lain ni adalah dua. Lepas tu severity dia adalah dua sebab dia ada adverse tapi dia tak perlu medical punya hmm, apa tak perlu medical punya review. So, risk dia jadi 4. Kalau ada severity ini boleh berubah depend apa nak cakap group agreement. So, benda ni kena present sebab ada sesetengah orang rasa severity ni ada 3, ada sesetengah orang rasa 2. So, kita kena form satu group, kita bincang sama kita untuk tentukan severity dengan livelihood ini. So, selepas kita dah senaraikan semua itu, so kita kena present all the piping to the regulatory personnel and get agreement on the piping. So, jangan benda itu tak boleh buat seorang saja, dia kena bergroup. Okay. So, tadi kita dah identify, kita dah assess. So, kita kena buat control risk. So, sekarang kita dah clarifykan dia kan, ikut extreme risk, moderate risk, low risk. So, sekarang kita kena fikir, perlu tak kita ambil tindakan? So, untuk extreme risk ini, kita kata develop action plan. So, ini adalah wajib sebab dia dah kalau biasanya extreme ini kan, dia dah treatkan patient punya care, lepas tu dia severity dia tinggi, result patient death. Ataupun dia berlaku kerap sangat, dia daily berlaku. So, kita kena ada action plan untuk control dia. So, untuk action plan, dia extreme risk ini kena ada corrective preventive action to be taken out as soon as possible. Moderate risk may need action plan. So, moderate risk ini may need kita kena masa kita present kita punya risk itu dan selepas kita buat assessment, kita boleh bincang, perlukah motoris ini ambil tindakan? Kalau tak perlu ambil tindakan, kita kena monitor supaya dia punya risk itu tak jadi ekstrim. Okay, so lepas itu kita ada low risk. Low risk ini hanya monitor saja. So kita hanya monitor, bagaimana monitor, kita boleh rujuk dekat buku troubleshooting, buku aduan, kita punya SCR, kita punya complaint, semua itu. Okay, so untuk ambil tindakan, kita kena, yang ini adalah corrective action punya plan. So kita kena plan, do, check and act. Okay, kat sini saya tak cerita banyak sangat corrective action. Okay, so ini adalah example. Tapi saya bagi satu example lah. Okay, so example sample receiving and registration hazard adalah result display due to unmanaged or distressed sample in HIS. So dekat HTA ni kita punya sistem RS link to HIS. So order adalah by clinician. Kadang-kadang clinician tu hantar sampel tapi dia tak manage sampel itu. Maksudnya dia tak completekan sistem punya prosedur. So dia akan menyebabkan kita terima tapi kita tak boleh proses. So kita kena call buat lepas tu beritahu dia sila completekan prosedur itu supaya kita boleh terima sampel itu dan proses sampel itu. Okay, so ini ambil masa, dia menyebabkan delay in patient management. Lepas tu frequent rating satu hari dia berlaku tiap hari, dia berlaku tiap sebenarnya dia berlaku tiap 2-3 jam. Tiap jam ada sampel yang tak manage in
nak completekan prosedur in sistem HIS. So, severity dia bagi kita serius, kita bagi rating 3 sebab yang ini adalah contoh dari biochem. So, biochem kan sebab dia ada FPC, so dia adalah serius lah. So, probability tambah taraf severity dia jadi 15, so extremely. Dia jadi extreme plan required. So, masa itu kan, kita punya lab dah form satu community. Lepas itu, mereka kaji apa sebab. So, sebab dia ada lack of communication between ordering personnel, failure to properly oversee specimen, lepas tu urgency of standard case, lepas tu inadequate, lepas tu komputer dengan sistem factor. So, lepas tu mereka perasan most of the sebab adalah yang human error. Sebab human, bukan sebab human. So, mereka buat reminder kat desktop. Dekat desktop ni kan sebab kita punya komputer semua boleh control AIT. So, kita dekat desktop itu kan, kita letak cara nak manage specimen. So, tengok kat sini, manage specimen, record, lepas tu specimen dispatch. Supaya clinician selalu ingat nak buat benda ini. Lepas tu, dekat sistem pneumatik itu, biochem team, dia pun tanpa reminder dekat sistem pneumatik. Kat stiker yang itu, please manage your sample place on computer. Okay, so lepas tu mereka buat shop briefing juga. Lepas tu mereka buat HR teaching, pathology department. Lepas tu mereka perasan percentage on managed sample ini turun dari 4.7 kepada 0.8. So, masa ni kan, kita dah boleh review kita punya risk assessment itu. So, prefer rating dia masih dekat 4 sebab dia masih ada. Tapi serius dia jadi 2 sebab FPC sudah tak ada yang penting. So, dia dapat jadi 4/2 lah. So, bukan extreme list. Dia jadi moderate list lah. Salah. So, dia jadi moderate list. So, kita continue monitoring benda ini saja. Okay. Okay, so ini adalah contoh untuk action lah. Okay, so sekarang kita dah ambil tindakan semua, lepas tu tindakan itu dah settle, dah nampak ada improvement. So sekarang benda ini adalah dah habis ke? Tak, benda ini sebenarnya belum habis lagi. So next step adalah kita kena buat asset. Tadi kan kita cakap identify, asset, control. So kita dah control. So sekarang kita kena review control. So benda ini tak akan finish sebab dia ada satu cycle. So selepas 1 tahun, so kita kena reassess all the previous listed activity. Why? Probability and severity will change from time to time. Macam saya cakap tadi, probability dia memang akan change from time to time. Macam mesin. Kalau kita punya mesin risk untuk activity adalah misalnya severity test. Lepas tu CMIA test itu dia depend on machine. So machine itu mula-mula kita starting lab memang dia akan bagus. So probability untuk rosak adalah 1 tahun mungkin sekali. So masa itu probability dia adalah low. Selepas setahun sebab dia dah hujung, dia dah tua. So mungkin probability dia untuk rosak akan jadi 2 ke 3, dia akan jadi kerap. So benda ini akan berubah dari semasa ke semasa. So kita kena check, review setiap tahun. Ideally review adalah setahun, tapi ada kalau ada orang boleh 2 tahun pun boleh, tapi maksimum adalah 2 tahun lah.
how to review, who to review. So macam biasa, kita kena form satu community, lepas tu kita kena go through semua di situ. Lepas tu tengok ada perubahan dari popularity dah. So dia, okay, so review ni kena by all the user lah. So when yearly or twice a year. Extremely, tapi yearly twice a year adalah untuk yang moderate dengan low risk saja. Tapi kalau extreme risk, kita kena review intermediately and once selepas selepas kita punya action taken. Sebab dia akan berubah, dia punya lepas kita action taken, lepas tu dia punya popularity dan severity itu akan berubah. So kita kena review intermediate supaya dia tak kekal extreme. Okay. Mana kita boleh dapat maklumat-maklumat? Mula-mula, first kita buat, kita memang akan mungkin kita akan fikir mungkin dia berlaku dua kali setahun, satu kali setahun. Tapi lepas 1 tahun kita review, kita kena pandukan dengan buku troubleshooting incident report kewanduan. Sebab kita tak nak overestimate. Contohnya kan, misalnya mesin operasi untuk mesin rosak. Kita fikir mungkin 1 tahun akan berlaku 5 kali. Tapi so untuk first kan, so kita akan letak dia punya popularity tinggi. Tapi selepas 1 tahun masa kita review kan, kita kena pandukan dengan buku troubleshooting. Kita bukan fikir-fikir saja lah. Kita kalau buku troubleshooting menunjukkan dia hanya rosak sekali saja lah, janganlah sampai masih nak letak dia 5 kali sebab popularity dia rendah. So kita kena review selepas 1 tahun. So how kita boleh buat CNE, lepas tu boleh buat discussion. Depend on punya jabatan punya yang ini adalah form yang kita pakai kat Hospital Tunku Aziza. Okey, so dekat form ni kita ada lokasi, lepas itu approved by, conducted by. Kejap, sorry. Okay, so okay, so kat form ini kita bahagi kepada session pre-analytical. Boleh nampak kan? Lepas itu kita bahagi kepada analytical. Lepas itu kita bahagi kepada post-analytical. So ada 3 bahagian. So orang ini kita akan pergi ke session, lepas tu bawa orang ini, lepas tu kita akan senaraikan semua aktiviti yang dekat pre-analytical ni. So aktiviti yang dekat pre-analytical ini kita ada sample receiving, kita ada demography of external page sample into LIS system. Kita punya sample receiving dia link dengan HIS. So kita hanya terima sampel. Lepas tu ujian order by clinician. Lepas tu kita ada demografi pula, ini kita kena demokan, masukkan patient detail dalam sistem AIS kita. So selain itu kita ada simplification of sample. Lepas itu kita ada storage specimen, lepas itu kita ada storage of reagent, lepas itu media preparation, and then maintenance and calibration check. Okay, so ini adalah pre-analytical. So untuk sample receiving ini,
kita first kena pasti aktiviti, lepas tu dah kena pasti aktiviti, kita ada tengok hazardnya. Hazard dia untuk sample receiving ni kita berasan ada 3. So satu adalah dia exposure to biohazard and chemical. Ini adalah kepada orang staff sendirilah. Lepas tu kita ada specimen rejection. Lepas tu ini adalah risk kepada patient care. Lepas tu delay patient result. Mengapa saya rejection dengan delay patient result kita asingkan? Sebab dekat hospital kita pakai HIS. HIS ini kalau dia link dengan RS kita. Kalau prosedur dekat HIS ni kita tak boleh terima sampel itu. Lepas tu kita tak boleh run sampel itu. Okay. Untuk demografi pula, kita ada patient details and report. Lepas tu dia punya hazard adalah patient details dan report. Sebab kalau demografi tak betul, patient dengan report akan incomplete lah. Lepas tu mungkin nanti kita tengok cost. Lepas tu certification, lepas tu damage of machine and correct, storage specimen. So kita akan kena satu-satu aktiviti tu kita akan kena pasti dia punya hazard dulu. So lepas kenali hazard, so kita akan tengok cost dengan effect. Apa yang misalnya mengapa staff itu boleh exposure kepada biohazard chemical. Lepas tu improper handling, improper usage on pneumatic tube. Sebab kita ada pneumatic tube, lepas tu mereka mungkin masukkan cecair, sampel cecair macam urine dengan menggunakan pneumatic tube. Pneumatic tube itu dia ada pressure, kadang-kadang pressure itu akan menyebabkan specimen leakage. Okay, so staff akan ada risk infection, lepas tu ada adverse health issue. So ini adalah possible cause and effect dia. So tiap-tiap itu kita akan go through. So kalau misalnya kan ada yang ini damage of machine and accurate result, kita berasan cost dia dengan effect adalah sama. So kita boleh masukkan dalam satu baris. Kalau nak asingkan pun tak ada masalah. It depend on, tadi kan saya cakap kita bukan buat sendiri, kita kena buat bawah group. So ada orang dia boleh sebelum dia pergi ke group yang risk management ini, dia akan buat satu meeting dekat lab dulu. Dia akan buat meeting dengan tiap-tiap session punya pegawai. Lepas tu tiap-tiap session punya pegawai akan isi borang ni. Lepas tu serahkan kat dia, lepas tu dia akan present dekat risk assessment meeting. Okay, so bagaimana nak kena pasti risk ini, kamu setiap orang boleh fikir sendiri, tapi jangan buat seorang. Dia kena buat dengan lab user. Okay, so ini adalah kita yang asingkan, yang kita senaraikan lah. Lepas itu kita akan tengok existing risk. Kalau misalnya sebenarnya kita tak ada risk control, kita bukan tak ada. Misalnya sample receiving and registration, kita exposure to biohazard. So kita punya risk control adalah specimen not removed from biohazard bag. So dekat counter receiving itu kita jangan remove sampel dari biohazard bag. Sampel in triple packaging, kalau sampel infectious disease macam COVID sampel yang terima dalam triple packaging, kita send direct to laboratory dan proses under safety cabinet. Jangan buka apa-apa sampel dekat kita punya section. Lepas tu monthly HO teaching, sebab kita nak ajar dia jangan pakai pneumatic tube untuk sampel yang tak berpatutan. Lepas tu CME at hospital level. Assessing risk control ni adalah penting sebab kita nak tahu apa risk control yang kita ada supaya kita tahu severity dia dan likelihood dia. Lepas tu likelihood untuk berlaku benda ni adalah 2, saya bagi markah 2. Sebab dalam tahun lepas kita punya case ada 2. Satu needle stick injury, special kita punya staff
bukan kena needle, sebenarnya kena eye splash. Sebab dia proses sampel itu, lepas tu sampel itu terplash kat mata dia. So, satu lagi kes adalah bekas formalin tisu bocor. So, saya letak dua. Okay. Okay, so risk dia darab dua adalah 4. So level dia adalah low. Dan saya punya action adalah review and monitor yearly. Sebab dia low, saya tak perlu ambil tindakan yang terlebih-lebih, so saya review sahaja. Saya maintain saya punya assistant punya risk control. Saya masih buat saya punya mengingatkan staff saya jangan buka spesimen, lepas tu kita buat mandi HO teaching, CME, hospital level, kita ke level kekal saja. Kalau sesetengah hospital, mungkin dia punya exposure to biohazard ini, dia punya likelihood tinggi sangat. So, kadang-kadang kita akan pecahkan kepada kos ini supaya kita untuk kurangkan, kita boleh pecahkan lepas tu titilkan. Sebab kita nak tahu antara 3 sebab ini mana yang satu yang main sebab utama. Okay, so specimen rejection sebab dia adalah wrong transport medium. Saya bagi satu contoh lagi, wrong transport medium, mislabeling of sample, discrepancy patient detail dengan specimen leakage. So kadang-kadang dia salah label, kadang-kadang dia salah pakai macam transport medium patutnya patutnya plain tail tapi pakai ETTA tail. So effect dia specimen reject, lepas tu delay in patient management, failure to produce result, and then waste of results. Okay, so kita buat HO teaching, kita immediate inform client verbally, so kita dapat rejection, kita terus lepas tu beritahu dia apa tip yang patut pakai semua itu, lepas tu MO screening before test perform. Sebab kita punya kat sini link dengan HIS, so ujian itu akan order oleh clinician, so kadang-kadang kita perlukan MO untuk screen betul tak apa yang dia order ini. Lepas tu likelihood dia adalah 4. Dia berlaku kerap setiap minggu ada sampel yang macam ni. So severity dia 2 sebab dia tak menyebabkan kematian, dia tak menyebabkan permanent injury, dia tak menyebabkan patient perlukan medical advice yang lebih. So saya bagi dia 2 markah. Dia hanya menyebabkan patient itu tak selesa sebab dia kena cucuk semula. Okay, so 4/2, 8. So medium. Untuk yang ini, medium, saya punya control adalah kita buat planning, hari temu bilangan. Lepas tu kita review monitor yearly. So kita tak ada action segera sebab dia bukan extreme. Okay, so ini adalah contoh untuk sample receiving. Lepas tu demografi, centrifugation, sampai satu contoh lagi dekat gram staining. Okay, gram staining dia ada dua hazard. Satu ada exposure of biohazard, lepas tu satu lagi adalah incorrect result. Saya gabungkan dua ni sebab saya berasan dia punya cause dengan effect adalah sama. Lepas tu cause dia adalah insufficiently trained staff. Maksudnya staff tak cukup training, lepas tu improper prosedur itu tak dibuat betul-betul, lepas tu negligence of staff, maksudnya patutnya wearing PPE tapi tak wearing PPE, lepas tu effect dia wrong diagnostics, improper usage of antibiotic, exposure to biohazard. Kalau
rasa nak asing kamu boleh saja, tak ada masalah, tapi dia akan jadi semua dia punya training, dia punya sitting semua sama saja. Ada orang yang suka asingkan, ada orang yang tak suka asingkan. So kalau asingkan dia akan jadi training, lepas itu hazard pertama exposure, lepas itu hazard kedua incorrect result. So lepas itu dia punya frekuensi adalah 3 sebab dia pernah berlaku tiap bulan, so dia mandi, so frekuensi dia 3. Lepas itu severity dia 3 sebab kalau patient perlukan sebab dia salah pakai antibiotik, lepas itu dia kena advise medical untuk betulkan antibiotik punya management. So 3 9, so medium. So medium ni kita plan untuk continual training and review and monitoring. Kalau benda ini, kekerapan ni semakin menaik, so kita kena ambil tindakan yang lagi cepat lah. Kita kena ambil yang tindakan yang lagi kalau macam cakap tindakan yang lebih yang lebih strict lah, lebih strict untuk memastikan kita punya result content itu adalah betul. Okay, so yang ini adalah aktiviti yang kat lab. Kita berbincang, lepas itu kita berbincang dalam group, kita buat keputusan plating of sample on agar, lepas itu identification test. Identification test ini kita ada asingkan kepada 2 hazard. Satu adalah machine breakdown dengan satu lagi exposure to biohazard and the correct test result. Okay. So sebab dia punya frekuensi lain. Untuk machine breakdown ni 2. Sebab dalam tahun lepas kita belasan ada 6 bulan, dalam 1 tahun ada 2-3 kali. So kita letak 2. Lepas itu severity dia menyebabkan result delay and false negative, so kita letak 3. So dia jadi 6 lah. So medium. Tapi sebab dia yang ni medium, lepas itu kita buat keputusan review dan monitor saja. Sebab untuk medium kita dia kalau rujuk balik PowerPoint dia cakap dicadangkan corrective action dicadangkan, tapi tak semestinya perlu. So tapi untuk tindakan ini kena dapat persetujuan dari ketua jabatan kita dengan ketua lab kita lah. Kalau ketua lab cakap kena ambil tindakan juga, kita kena ambil tindakan. Tapi jabatan kuasa kita boleh cadangkan apa yang kita cakap. Untuk tahun ni kita review saja sebab 2 kali rosak saja. Kalau tahun depan ada kerosakan berlaku banyak sangat, probability dia high, so kita boleh ubah, lepas tu kita baru ambil tindakan. Okay. Untuk yang medium ni, tindakan perlu ke tak perlu adalah depend on management, bukan kita yang determine. Okay. So kita ada sehingga kepada identification test, kita sensitivity, machine breakdown, biomic, lepas itu exposure to biohazard, chemical. Lepas itu kita ada bahagian serologi pula. Serologi ni exposure to biochemical. Sebenarnya sama saja, tak banyak beza pun. Kita punya tindakan mungkin ada period kita training, lepas itu kita ada SOP, kita ada enforcement of daily and QC review, daily QC and review, enrollment in EQA, perform test in PSC. So untuk frekuensi dia, sebab saya punya RCPA tak ada masalah, so saya punya frekuensi untuk berlaku mesin tu berlaku result dia yang tak tally ini adalah 1. Lepas tu exposure to biohazard and chemical tak ada berlaku sepanjang tahun tak lepas, so dia punya frekuensi adalah 1 lah. So lepas tu tapi severity dia saya letak 4 banding dengan test lain. Sebab test lain dia hanya misalnya saya punya sensitivity test dia salah pakai ubat, so dia tak permanent.
Tapi untuk serologi ni kita ada HIV test. HIV test ni kalau salah diagnosis dia akan ikut seumur itu, sebab itu saya letak 4. Tapi dia tak menyebabkan kematian. So 1 dalam 4 dia jadi salah ni. Low, sepatutnya low, sorry So kita review dan monitor. Kalau incorrect result ni selalu berlaku, lepas tu time berbeza dengan exposure to biohazard ini, so kita kena asingkan kepada 2 supaya dia nampak macam ada 2 perbezaan lah. So rapid molecular, lepas tu quality assurance incorrect patient result, failure to adhere to schedule control testing, improper procedure, unreview QC. So cause dia ini, lepas tu effect can lead to misdiagnosis, incorrect treatment decision and or delay in patient care. Lepas tu inaccurate result, periodic. So kita punya control dia ada periodic training. Lepas tu kita ada written and achievable instruction. Lepas tu kita ada enforcement of MU, calculation, acceptance test and daily QC. Lepas tu enrollment of QC program, EQA program. Lepas tu method verification is performed when new method introduced. Lepas tu sebab kita bikin EQA tak ada result yang critical. Lepas tu kita tak ada isu MU, kita pun masuk saja. So saya letak 1 saja severity dia. Misalnya kalau tahun tu MU ada berapa test MU tinggi, so severity dia kena berubah lah. So severity mungkin akan jadi 2. So 1, 4 kita letak critical tapi dia tak menyebabkan kematian. So 1 dalam 4 dia jadi low. So review and monitor yearly. So untuk post analytical saya ada saya ada 3 reporting and result, information system and emailing. Ada lagi 1 biological and chemical waste management. Okay, so tengah water system lagi, water system breakdown. Okay, so ini adalah apa yang kita buat kat sini lah. So kita akan list down semua aktiviti. Lepas itu kita akan bagi hazard, kita akan buat identification of hazard, identification of possible and potential cause. Lepas itu kita tengok cari the existing risk control. Lepas itu kita bagi markah likelihood, severity, and then kita tengok list level of control. Lepas tu kita bagi recommended measure. Lepas tu benda ini dia adalah satu prosedur yang tak habis-habis. Mula-mula kita buat adalah susah sebab kita kena senaraikan semua buat aktiviti, hazard dengan possible potential. Tapi pada tahun kedua dia jadi mudah sebab kita dah senaraikan. So kita hanya review dia dengan likelihood dengan severity itu. Sebab likelihood dengan severity dia akan ubah setiap tahun. Seperti yang saya cakap, mesin tu semakin tua. So mungkin dia 1 tahun itu dia rosak sekali sebelum ni. Tapi dia lepas 2-3 tahun mungkin dia akan rosak 4 kali, 5 kali. So benda ni kalau possible kita kena review setiap tahun. Okay, so ada apa persoalan tak? Okey Cik Seng, saya lihat ada 2 soalan di ruangan chat. Soalan pertama dari Puan Nur Izzati dari Hospital Alur Gajah. Soalan, kalau diikutkan klausul 8.5.2, kita kena rekodkan decision made, action taken dengan opportunities. HTA record dekat mana part opportunities untuk setiap risiko. Okey, untuk benda ni kan dia patutnya under corrective action. Hari ni saya tak nak present pasal corrective action. So corrective action itu dia ada borang-borang. So apa-apa yang ada risk itu kena
apa pun yang action taken kita kena record dalam quality action dengan borang. So hari ni saya tak tunjuk sebab saya punya topik hanya ini buat risk registry saja. Okey, terima kasih. Soalan kedua dari Puan Siti Nurfahana Hamdan dari Hospital Cyberjaya. Saya nak tanya, lepas setahun dah review, risk menurun, perlukah kita identify risk baharu? Okey. Untuk risk baru kan, sebenarnya ini adalah kita identify risk untuk first year. So untuk second year, kita kena sebenarnya kan kita kalau terperasan ada risk baru, kita boleh masukkan saja dalam list ini. Lepas tu kita kena buat pemakaran macam seperti biasa lah. Jadi kalau soalan saya lah, kalau risk tu memang every year kita tengok dia low, adakah kita perlu kekalkan ataupun kita boleh omit dia? Kalau every year dia low, so kita kena monitor. So misalnya tahun ni low, mungkin tahun depan dia akan jadi high. Sebab macam saya cakap tadi kan, mesin rosak, mungkin tahun ni mesin dia rosak sekali saja. So tahun depan rosak 3 kali kan, so likelihood dia dah jadi tinggi. So misalnya kalau likelihood dia tinggi, dia jadi 5, lepas tu darab dengan severity dia akan jadi medium ataupun high. Okey, baik. Soalan seterusnya dari Puan Umay Jane, boleh share bagaimana HTA buat risk registry? Ini adalah risk registry. Inilah adalah list registry yang kita buat. So kita buat list registry dulu yang pakai borang ini. Lepas tu kita tengoklah dia level of control dengan recommended measure. Ini adalah list registry sebenarnya. Risk assessment. Hello. Puan silakan. Risk assessment pun guna borang yang ini juga sama. I mean buat dalam ni juga. Ya betul. Kita registerkan risk itu dalam borang ini. Oh, so satu borang sajalah. Ya betul. Monitoring borang lain lah. Sorry? Monitoring. Risk monitoring. Yang kita dah buat ni, kita nak monitor pula tu borang lain. Ke macam mana? Okey, untuk monitoring, untuk extreme risk kan, kita monitor, lepas tu tapi kita akan isi borang quality action. Dalam borang quality action itu kan kita ada part monitoring, kena ada monitoring untuk extreme lah. Tapi dia ada dekat SOP quality action, dia tak akan dalam SOP ini. So untuk kita mungkin boleh kita tulis kat bahagian remark ini. So monitoring record itu kita refer dekat quality action punya borang. Lepas tu untuk yang low risk dengan medium ini kan, kita punya record monitoring dia adalah buku troubleshooting dengan buku aduan dengan incident report. So incident report dengan buku troubleshooting semua itu sebenarnya adalah record monitoring. Boleh faham kan? Puan Jane, okey ke penerangan? Okey. Soalan seterusnya dari Encik kalau dia tanya kita, kalau ada monitoring ke tak ada monitoring untuk low dengan medium tu, kita cakap ada. So rujuk buku troubleshooting, NCR dengan komplain yang kita dapat. Faham? So dalam buku itulah semua kita jawab kat situ. Okey. Okey, baik. Saya harap soalan tu terjawab. Sebelum saya kemukakan soalan seterusnya, dari Encik Mokri bin Salimi, siapakah yang akan review risk assessment ini selain kita sendiri yang review? Ada review dari pihak OSH atau review dari auditor luar? Okey, untuk benda ini sebenarnya kalau tak salah saya ISSO tak mention siapa-siapa yang kena review. So tapi kita boleh determine sendiri dekat HTA. Kita buat review under group jawatan kuasa risk assessment. So kita akan present semua ini bahawa jawatan kuasa
kita akan kumpulkan semua ahli jawatan kuasa. Lepas tu kita akan review bersama-sama. Tapi ada orang pula, setahu saya, dia akan buat dia punya technical manager akan rujukkan borang ini, dia akan buat registry ni, risk registry ni, lepas tu tunjukkan benda ni dekat lab, lepas tu dengan ketua unit, lepas tu bincang-bincang, lepas tu review bersama ketua unit. So it depend SOP hospital masing-masing. Kalau hospital cakap dia boleh review di jabatan level, kena review kat jabatan level, review kat jabatan level. Kalau cakap boleh review kat lab level, review kat lab level. Dia kalau nak OT telur, kalau ada duit lebih, boleh saja minta orang datang. Saya tambah sikit ni sebab baru-baru ni kita di HTA kita ada CHRA, Chemical Health Risk Assessment, dan di makmal saya lah, di makmal genetik, whatever finding yang kita jumpa dari CHRA tu pun kita include dalam risk assessment lah, especially bahagian exposure to hazardous chemical. So saya rasa input tu pun boleh kita include kan juga kan Cik Seng? Ya, betul. Saya nampak Puan Marina Zainal ada angkat tangan, ada soalan ke? Boleh unmutekan mic dan tanya kepada penceramah jemputan kita. Hello, selamat pagi. Dengar ke? Pagi, tengah. Cik Seng, saya Dr. Marina. Tadi awak ada mention yang likelihood tu based on berapa frekuensi kan, tapi you ada macam formula ke macam Sorry, saya punya connection. Ada masalah connection. Doktor boleh tak repeat? Hello, sekarang clear ke? Tengah-tengah. Okay, tadi awak ada mention likelihood tu bergantung kepada frekuensi of hazard tu berlaku kan? Ya, betul. Contohnya macam awak contoh dua tadi, NSI, sharp injury dengan lagi satu tu. Tapi ada formula ke ataupun macam fix kiraan untuk macam mana kita nak tetapkan likelihood? Lagi satu severity juga. Lagi satu untuk severity pun macam mana awak tetapkan? Adakah awak duduk berbincang dengan tim-tim lain juga ke? Itu saja. Okey, terima kasih doktor. Kejap. Okey, doktor, ini adalah contoh dia. So, untuk contoh ni dia ada untuk probability kan, dia sebenarnya kan kita ISO kita tak cakap lagi kita kena follow mana, kita boleh determine saja asalkan dia ada dia betul lah. So ini adalah contoh lah. So practical one, ada orang yang pakai ini, ada orang yang pakai ini, ada orang yang pakai ini. Satu per ratio, maksudnya satu ratio 1000, so satu dalam 1000 sampel. So kalau dia berlaku daily, weekly, so ini adalah pemakaian dia lah, frequent ke makan. Lepas itu untuk severity, dia result patient death, result in permanent injury, result in injury, so ini adalah pemakaian dia. Lepas itu kita tarap, lepas itu kita dapat ni extreme, moderate, low. Okey, doktor, okey ke? Okey. Tapi reference tu dari mana Cik Seng? Nanti saya share dengan doktor. Okay, thank you. Okey. Soalan seterusnya dari Rosma Muhammad Rahim. Selamat pagi Mr. Seng. Adakah RA table ini override high rate? Ehsan boleh repeat? Soalan ni adalah adakah RA table, which is risk assessment table yang kita share tadi, override high rate? Saya rasa kita guna borang yang sama kan, Seng, di HTA. Borang sama dari OSH HTA. Mungkin kalau saya tak pasti. Kalau ada perlukan penerangan tambahan, boleh tambah di ruangan chat ya. Soalan seterusnya dari Puan Zuraida, bagaimana sekiranya risk yang melibatkan masalah atau kekurangan pada kemudahan fasiliti yang memerlukan masa yang lama untuk diselesaikan?
apa yang perlu dilakukan sekiranya risk ini tidak dapat diselesaikan? Ya itu susah nak jawab. Yang ini depend on hospital punya management kan. Tapi kita kena usahakan jugalah. Sekarang auditor dia nampak sekurang-kurangnya kamu ada usaha walaupun risk itu tak turun-turun. So sekurang-kurangnya kena buat sesuatu lah. So, yang itu saya tak dapat nak. Okey, terima kasih Encik Seng. Saya buka lagi jika ada soalan daripada peserta kita pada hari ini. Kalau ada apa-apa soalan, tuan-puan, doktor boleh kemukakan di ruangan chat atau boleh unmute mikrofon dan tanya terus kepada penceramah jemputan kita. Okey, saya kira kita dah tak ada soalan daripada peserta. Sekali lagi saya mewakili Jawatankuasa Latihan ASUM mengucapkan ribuan terima kasih kepada penceramah jemputan Encik Ng Hong Seng, Pegawai Sains Mikrobiologi dari Hospital Tunku Azizah. Sekarang saya akan sharekan link kehadiran di paparan Google Meet tuan-tuan dan puan-puan. Okey, boleh nampak ke? Okey, sekejap Okey, sila imbas kod yang dikemukakan dan pastikan nama tuan-tuan dan puan-puan dieja dengan betul dan pastikan alamat email adalah yang betul bagi memudahkan penerimaan sijil. Untuk pengetahuan semua, slide penceramah dan rakaman webinar pada hari ini akan dimuat naik ke YouTube channel ASUM dan juga Google site Jawatankuasa Latihan ASUM. Kita akan sharekan link selepas ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan akan dapat salinan lah slide daripada Encik Seng. Saya kira itu saja daripada pihak saya mewakili Persatuan Pegawai Sains KKM. InsyaAllah kita ada beberapa lagi webinar dalam perancangan dan stay tune. Semoga tuan-tuan dan puan-puan dapat join untuk webinar kita pada masa akan datang. Sekian saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih semua.